takut merasakan tidak bersama dengan Allah. Of course, nak jadi takut orang yang hawasul hawas susah sikit. Sebab ni tahap wali Allah saja. Tahap para nabi saja. Kita belum boleh sampai, tapi tak mustahil. Tak mustahil. Iaitu yang paling atas sekali, that's why triangle kan. Yang paling top tu adalah takut ditutup pandangan daripada akhlak buruk. Maksudnya apa? Kita merasakan yang akhlak buruk tu akhlak yang baik. Kita rasa orang cakap kita ni baik pun, kita rasa kita ni paling baik. Tu takut. Jangan pernah rasa kita ni baik. Walaupun orang kata kita baik. Walaupun satu dunia kata, baiknya awak. Jangan pernah rasa baik. Sebab itu, takut-takut nanti syaitan kata, semua kata kau baik. Kau memang baik lah tu. So bila kita dah ada that feeling, kan rasa kita ni paling baik, kita akan rasa naik kepala, naik lemak nanti. Kita akan rasa kita ada hak daripada orang lain pula. Kan kita rasa kita ni paling betul, so kita akan memperbetulkan orang lain pula. Macam gitu. Jadi itulah tahapan orang-orang yang takut kepada Allah. Kalau kita dekat yang paling bawah sekali sekarang, cuba jadi orang yang khawas. Untuk menangis kepada Allah itu senang sekali. Senang sebenarnya. Kalau kita ni banyak dosa. Kalau kita kurang dosa, tak nangislah kan. Tapi kata Allah, buat dosa pula. Buat nangis. Kita buatlah nangis. Sebab mata yang menangis akan diharamkan untuk masuk ke neraka. Kata ulama, dikatakan air mata yang jatuh di muka kita kan, bukan mata sahaja yang diharamkan, tapi muka kita, air mata kita yang mana kita yang mengalir itu, yang kena pada anggota badan kita, semuanya diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada cerita sebenarnya, dikisahkan seorang pemuda, ini cerita yang saya belum tahu dia punya reference dia, tapi dia cerita yang baik untuk kita sampaikan. Diceritakan seorang pemuda, dia ditimbang pahala dan dosanya di hadapan Allah. Dia tak pernah buat amal pun. Ni kisah seorang pemuda lelaki yang tak pernah buat amal ibadah pun. Tapi dia cuma mengesakan Allah saja. Dia pernah mengatakan la ilaha illallah. Itu je dia buat. Tapi tak pernah buat amal lain. Tak pernah solat, tak pernah puasa, tak pernah buat apa-apa lah. Jadi di hadapan Allah, dipertimbangkan pahala dan dosa. Agak-agak mana lagi berat? Dosa, sebab tak pernah buat pahala, kan, amal kebaikan. Jadi, pemuda ni rasa takut. Rasa takut lah sebab ni confirm ni akan masuk neraka. Tetapi, para malaikat maju ke hadapan dan beritahu Allah bahawasanya aku pernah bersaksi. Dengar betul Malaikat pernah bersaksi bahawasanya lelaki itu pernah solat dan dia pernah menangis kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kerana dia menangis tu, Allah kata, ambil air mata dia tu. Ambil air mata dia, timbangkan air mata dia. Bila ditimbangkan, semua dosa dia dihapuskan. Hanya kerana dia pernah menangis dengan Allah, kepada Allah. Dan para malaikat menjadi saksi. So kita lihat di sini, kita menangis, contohnya kita imagine ourselves. Bayangkan, kita menangis di tengah malam, tak ada orang tahu pun. Tapi yang tahu siapa? Allah dan para malaikat. Dan para malaikat menjadi saksi kita menangis kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan kita punya nangis tu, tangisan kita yang ikhlas tu memberatkan mizan kita di akhirat dan memudahkan kita untuk masuk ke dalam syurga, insya-Allah. Jadi banyak-banyaklah menangis kerana Allah, bukan nangis sebab tak dapat benda dan sebagainya. Nangis yang terpuji adalah alamak. Nangis kerana cinta kepada Allah boleh. Nangis kerana cinta kepada terhadap makhluk, sia-sialah.
Tapi memang betul. Kita ni memang hati kita lembut kan. Kita senang terusik hati kita. Kita akan rasa kehilangan tu, kita mesti rasa kehilangan. Siapa kata tak rasa kehilangan? Rasulullah sendiri apabila kehilangan isteri baginda Siti Khadijah, menangis Rasulullah. Bukan tak nangis, bukan diam macam tidak, menangis. Bila kehilangan pakciknya Abu Talib, menangis Rasulullah. Setiap kali mengenangkan Siti Khadijah, teringat. Ni bukan sebab tengah meninggal, teringat. Tiba-tiba teringat Siti Khadijah, menangis Rasulullah. Tapi bukan menangis yang lupa pada Allah, tidak. Menangis tapi tetap hatinya iman kepada Allah. Itu boleh. Sebab kita rasa perasaan tu ada jasa cinta kan. Tapi paling bagus adalah menangis kerana Allah. Itu paling bagus. Sebab menangis kerana Allah menyelamatkan kita nanti di akhirat, insya-Allah. Tadi kan saya kata takut yang paling bagus adalah takut kepada Allah, dan takut itu adalah sifat yang terpuji. Kenapa takut itu merupakan sifat yang terpuji? Pertama, bila kita takut dengan Allah, ni bukan main cak-cak tau, ni dia takut lah, gitu contohnya. Takut yang terpuji, dia akan mendapat apa? Dia akan mendapat petunjuk, dia akan mendapat hidayah. Bila takut kepada Allah, Allah akan buka jalan untuk dia mendapat hidayah. Siapa yang tak takut dengan Allah, tak akan dapat hidayah. Kedua, takut adalah amalan yang terpuji kerana dia akan mendapatkan kasih sayang Allah. Kalau kita takut dengan Allah, Allah makin sayang pada kita. Seterusnya, bila kita takut, kita akan dapat ilmu pengetahuan. Tambah ilmu pengetahuan. Kenapa kita kata gitu? Sebab bila kita takut, kita akan cari cara untuk lebih banyak beramal kepada Allah. Dan kita akan banyak menimba ilmu, insya-Allah. Seterusnya, takut kepada Allah akan mendatangkan maradatillah, ataupun dalam bahasa kita akan mendapat keredaan Allah. Maradatillah itu adalah keredaan Allah. Itu dalam bahasa Arab. Maradatillah. Kehidupan kita punya matlamat, kita punya goals in our life adalah hanya untuk mendapat keredaan Allah. Kalau kita beramal ibadah macam mana sekalipun, Allah tidak reda pada kita, bau syurga pun tidak akan kita cium. Jadi jadilah hamba yang mencari reda Allah. Siapa yang takut kepada Allah akan dapat apa? Pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dapat selamat daripada azab api neraka serta mendapatkan ganjaran yang besar sekali, insya-Allah. Marilah kita sama-sama menanamkan sifat takut dalam diri kita. Nampak tak? Nampak maaf kalau dia kali hitam. Tapi nampak tak? Boleh Okey, nampak. Yang pertama, cara menanam sifat yang sifat takut dalam diri kita adalah dua. Satu, melalui ilmu pengetahuan. That's why kita buat hari ini. Hari ini silakan. That's why kita learn hari ni. We are inside this class, kita belajar tentang kebesaran Allah. Dan kita kena ingat, Allah tidak memerlukan makhluk. Bahkan makhluk seperti kita lah yang memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan saya bilang tadi, Allah tidak perlukan kita sebenarnya. So apa yang kita buat? Kita buat maksiat ke? Kita buat amal ibadah ke? Allah tak kisah sebenarnya. Sebab tak akan ubah kedudukan Allah itu Tuhan kita. Tak akan ubah. Tak akan menjatuhkan martabat yang Allah tu bukan Tuhan yang baik. Tidak. Tapi bahkan kita yang menjadi hamba yang tidak baik. Tu kita. So that does not reflect on Allah. Dia reflect on us. Bila kita buat maksiat, kita yang akan dipertanggungjawabkan, bukan Allah. Kan? Bila kita buat amal ibadah, kita yang akan diberikan pahala. Gitu. Jadi Allah tidak memerlukan makhluk, bahkan kita yang memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa Allah, kita akan jadi orang yang kacau bilau.
Kita tak ada rules, tak ada regulation dan sebagainya. Dan kita kena ingat Allah itu menciptakan syurga dan neraka. Maksudnya apa? Itu sebagai imbalan kerana kita beramal soleh. Imbalan kerana beramal soleh. Ada orang bertanya, kalau Allah tidak perlukan makhluk, kenapa Allah ciptakan syurga dan neraka? Ada orang tanya, tapi bukan kat sinilah. Ada orang tanya, kenapa Allah menciptakan syurga dan neraka sedangkan Allah tidak perlukan makhluk? Itu adalah sebagai bentuk rewards. Syurga dan neraka itu adalah sebagai habuan, sebagai imbalan kita. Kalau kita beramal soleh, syurgalah tempat kita. Neraka, kalau kita buat banyak maksiat dan dosa sebelum kita sempat bertaubat. Itulah imbalannya. Sedangkan Allah tak perlukan pun sebenarnya syurga dan neraka. Tak perlukan. Tapi sebab adanya makhluk, Allah menciptakan makhluk, kan? Dan imbalan untuk makhluk adalah syurga dan neraka. Kata seorang ulama wanita yang bernama Rabi'atul Adawiyah. Pernah dengar? Rabi'atul Adawiyah pernah berkata, kita ni menyembah Allah kerana apa? Sebab syurga ke atau sebab Allah? So maknanya, contoh, siapa kata sebab Allah? So maknanya contoh, kalau tak ada syurga, sembah Allah tak kita? Akan tetap sembah Allah tak kalau tak ada syurga? Macam mana? Contohnya kita meninggal dunia, lepas tu kita tak ada syurga. Terus dibangkitkan, terus dah, tu je. Tak ada imbalan. Apa yang kita akan rasa? Sebagai manusia, kita akan rasa, kata ada syurga, kan? Kita akan rasa macam, tak ada syurga ke? Macam, itulah kan. Tapi itu yang Rabi'atul Adawiyah mengatakan kepada kita. Kita sebenarnya menyembah Allah kerana syurga atau kita menyembah Allah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai-sampai dikatakan oleh ulama tersebut, kalau tak ada syurga atau neraka, akan nampaklah siapa hamba yang betul. Faham tak? Kan? Sebab kita nak sembah Allah ni, nak sembah sebab syurga ke neraka? Oh, sebab ada imbalan, that's why kita sembah Allah ke? Contoh. Ada imbalan ke tak ada imbalan, semua masuk neraka. Tetap sembah Allah tak? Tak. Tetap kena sembah Allah. Sebab kita main goals is sembah Allah. Bukan sebab imbalan dia. Tidak. Sebab tu saya kata, takkanlah Allah tu maha zalim. Tidak. Allah tu kan maha adil. Sebab tu diciptanya syurga dan neraka. Tetapi di sini nak bilang apa? Kalau Allah tak ciptakan syurga dan neraka pun, tetap kena sembah Allah. Tetapi Allah maha pemurah. Allah tu maha rahim. Allah maha menjaga kita. So jangan risau. Adalah syurga tu, insyaAllah. Tapi kena amal ibadah lah. Jangan kita nak syurga, tapi kehidupan kita banyak dengan maksiat dan dosa. Tak boleh. Kedua, mendengar cerita atau kisah orang yang takut, orang yang khauf terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Bila kita dengar cerita-cerita, kita akan dapat membangkitkan rasa takut kita kepada Allah. Kita akan lebih rajin, kita akan lebih bersemangat untuk melakukan ibadah. Dan kita akan takut untuk melakukan maksiat kerana takut Allah marah pada kita dan takut Allah murka kepada kita. Kalau makhluk marah kita, tak apa. Jangan Allah yang marah kita. Jangan Allah yang murka pada kita. Okey tak? Kenapa tu? Dingin? Oh, kalau dingin gatal mungkin boleh inilah. Okey, seterusnya. Surah Al-Anbiya ayat 90. Ayuh, kita baca ramai-ramai, boleh? Jadi kasih hilang ngantuk tu, boleh? Boleh? Jom, a'udzubillahi minasyaitanirrajim.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات وكانوا لنا خاشعين. Maksudnya apa? Sungguh mereka selalu bersegera dalam mengerjakan kebaikan dan mereka berdoa kepada kami, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dengan penuh harapan dan cemas, rasa nervous, anxious. Wa kanu lana khashiin, dan mereka lah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Orang yang takut kepada Allah adalah orang yang yusari'una fi khairat. Yusari'u tu yang selalu bersegera dalam melakukan ibadah. Tak akan berlengah-lengah. Contohnya hari ni saya nak derma lah. Dia akan segera derma. Dia tak akan cakap tak apalah. Nanti takut duit habis kan, nanti nak pergi pasar, nak pergi NTUC, nak pergi beli ni. Itu maksudnya dia berlengah-lengah. Itulah sifat syaitan. Dia akan kasih you lengah-lengah. So kalau siapa yang nak buat amal ibadah, buat on the spot. Sebab apa? Sebab syaitan tu akan bisik lagi cepat daripada apa yang kita nak buat ibadah. Kita baru contoh, tadi pagi nak puasa contohlah. Bukan hari ni lah, hari lain. Puasa Isnin Khamis contohnya. Bangun pagi, okeylah, dah sahur kan. Tak apa. Nanti kita petang-petang kan dah lapar. Nanti syaitan bisik. Tak apalah, kan puasa sunat. Nanti kan boleh puasa lagi. Kan? Orang bukan tahu pun. Kan? Cakap je lah kau puasa. Gitu. Kan? Syaitan akan bisikkan pada kita macam gitu. Jadi, mereka bersegera melakukan kebaikan. So, kalau kita puasa sunat, teruskan puasa sunat. Kalau syaitan datang, tutup telinga kita. Tutup. Jangan dengar apa yang syaitan bisikkan. That's why orang kata bisikan syaitan. Bukan bisikan malaikat. Malaikat tak bisik. Malaikat cuma perhatikan kita, saksikan kita. InsyaAllah. Pentingnya sifat roja. Apa hubungan roja dan khauf? Kalau kita ada khauf, kalau kita takut dengan Allah, pastinya akan timbul rasa roja. Akan timbul rasa pengharapan. Harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok sini khauf itu adalah takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kepada Allah dengan mempunyai perasaan khawatir akan azab Allah yang akan tertimpa kepada kita. Manakala roja mengatakan kegembiraan dalam hati. Ada rasa harapan, pengharapan. Yang kita akan disenangi, akan dapat disenangi dan kita idam-idamkan. Harapan yang kita nantikan harus disertai dengan ikhtiar, doa dan tawakal. Kita rasa takut dengan Allah. Takut dengan Allah. Takut Allah murka. Takut Allah turunkan azab. Tapi tak nak solat. Tak nak derma. Tak nak tolong orang. Contohnya. Masih lagi nak gosip-gosip lagi dengan orang. Masih lagi nak buat TikTok joget-joget. Tapi takut dengan Allah. Itu takut yang palsu. Takut yang munafik. Sebab bibir cakap takut tapi masih lagi menggunakan anggota untuk melakukan perkara maksiat. Jadi kena lihat di sini. Khauf yang betul, khauf yang terpuji adalah khauf yang takut dengan Allah sebetul-betulnya. Dan kerana ada khauf tu akan timbul rasa roja. Bila kita khauf dengan Allah, kita akan berharap Allah memberikan kita pahala, memberikan kita syurga. Itulah roja. Ya. Kata ada hadis ada maqalah daripada Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan mengatakan tanda-tanda orang yang ma'rifat. Tanda-tanda orang yang ma'rifat. Ma'rifat tu apa? Siapa tahu? Orang yang ada pengetahuan tentang Allah. Tanda-tanda orang yang ma'rifat ialah orang ni ada sifat khauf dan ada sifat roja. Siapa yang tidak kenal Allah, tak akan ada sifat khauf dan sifat roja. Dan kata Allah, tak akan terhimpun tak akan terhimpun dua ketakutan dan dua keamanan.
Apa katanya? Apa kata Allah? Barang siapa yang merasakan khauf terhadap Allah, barang siapa yang merasakan takut kepada Allah, dia akan diberikan rojak di hari kiamat. Allah akan memberikan dia pengharapan di hari kiamat. Barang siapa yang merasakan khauf di dunia, ya, kata Allah, dia akan mendapatkan rojak di akhirat. Barang siapa yang tidak mempunyai khauf di dunia, Allah tidak akan memberikan dia rojak di akhirat. Itu maksud dia. Dan barang siapa yang dia selalu rasa aman je kat dunia ni, semua okey saja. Tak pernah rasa takut pun. Tak pernah rasa takut dengan Allah pun. Tak pernah menangis dengan Allah pun. Okey je. Orang tanya dia, are you okay? I'm okay. Everything's okay. Kan? Tak pernah rasa sedih. Tak pernah rasa takut. Tak pernah rasa berdosa dengan apa yang kita buat maksiat. Kan? Takut-takut nanti, dekat akhirat, dia yang paling rasa takut. Siapa yang tak rasa takut dekat sini, Allah akan campakkan rasa takut tu dekat akhirat nanti. So, kita kena rasa takut dekat sini, dekat dunia. Takut yang betul-betul, bukan dibuat-buat gitu. Takut kepada Allah, bukan takut yang sikit-sikit takut ada momok ke apa semua kan. Bukan itu. Itu takut lain. Itu takut tabiat. Kan? Saya kena bilang lah ni kan. Takut yang betul-betul bila kita menyebut nama Allah, kita akan nangis. Bila kita sebut nama Allah, kita akan rasa bergetar hati kita. Sebab orang mukmin yang sejati, bila disebut nama Allah, hatinya akan rasa bergetar. Saya akan bilang nanti, ada cerita, seorang sahabat, nanti ada cerita. Seorang sahabat, kalau dia bersembahyang, lepas dia sembahyang, akan duduk. Saya bilang kan, sahabat siapa kan? Akan duduk dan dia akan berfikir tentang Allah. Dia akan bertafakur dengan Allah. Sampai-sampai, kalau dia menangis, dia menangis tu, sampai-sampai basah dia punya pakaian dia. Ulama wanita tadi, Rabi'atul Adawiyah kan, pernah dikatakan kalau dia menangis atas sejadah, contoh tengah solat atas sejadah, kalau dia menangis, sejadah dia akan ada pool of water. Sebab menangis, bukan orang tuang air, sebab dia menangis. Memang banyak. Sebab tu namanya ulama. Kita ni fulama saja. Kita bukan ulama. Jadi kita nak jadi ulama, kena nangis banyak-banyak. Siapa nak jadi ulama? Nak jadi ulama lah. Tapi kena nangis. Syarat dia adalah kena banyak menangis kepada Allah. Dan saya kata dengan awak, saya kata dengan ibu semua, nangislah sekarang supaya nanti dekat sana kamu akan jadi orang yang paling gembira. Nangis dekat dunia sekarang. Nanti dekat akhirat, Allah akan gembirakan kamu dengan syurga. Siapa nak? Cucu tak nak je. Malaikat saksi tau ni. Nak kan? Okay. Nanti malaikat tulis, okay. Semua kata nak. So, nangis di dunia. Kata Rasulullah bersabda, jangan salah seorang di antara kamu meninggal dunia kecuali dia berprasangka yang baik kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita meninggal dunia dengan kita merasakan yang Allah tak akan ampunkan kita, hati-hati. Takut Allah betul tak ampunkan kita. Saya minta izin minum air boleh? Saya ada something kat mulut saya. Apa? Saya boleh kat habis lah insyaAllah. Tak boleh dekat rezeki. Okay, dah. Pakai jubah saya. Dari tadi ada something kat saya punya. Sekejap. Okay, Alhamdulillah. Kata Rasulullah bersabda, La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna
billahi azza wa jalla. Janganlah salah seorang kamu meninggal dunia kecuali dia berprasangka baik kepada Allah Subhanahu taala. Contohlah, kita sedang dalam keadaan nazak, tapi hati kita bersangka buruk dengan Allah. Hati-hati. Sebab takut-takut Allah kabulkan apa yang kita punya prasangka buruk tu. Ya. Dan Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata, sesungguhnya orang yang alim, yang benar, ialah yang tidak membuat orang-orang berputus asa terhadap rahmat Allah. Dan tidak membuat orang merasa aman dari hukuman Allah. Ini adalah nasihat untuk para pendakwah. Untuk kita juga. Bila kita berdakwah dengan orang, kita kena ingatkan orang tentang hukuman Allah juga. Bukan sekadar beritahu orang jangan rasa putus asa dengan Allah. Raja itu harap. Kita kena beritahu orang, walau macam mana buruk sekalipun kita, walau macam mana kita bermaksiat sekalipun, jangan pernah putus asa. Itu namanya raja, pengharapan. Tetapi tidak cukup dengan itu saja. Maksudnya walaupun dah diberikan penerangan tentang adanya rahmat Allah, tetapi tak cukup. Kena bilang juga bahawasanya kita tak aman dengan hukuman Allah. Walaupun rahmat Allah tu besar, tapi hukuman Allah tetap ada. Tu orang alim yang benar. Dalam sebuah kitab Adab Sulukil Murid daripada kata-kata ataupun kalam Al-Habib Al-Imam Abdullah bin Alawi bin Al-Haddad, katanya, sekiranya syaitan berkata, ni antara dalam buku, dalam kitabnya dikatakan Habib menulis, sekiranya syaitan berkata bahawa Allah tu maha kaya, Allah tak perlukan kepada amalan hamba. Sebab kan amalan hamba tak memberi manfaat dan tak beri mudarat pada Allah. So samalah macam maksiat. Kalau kita punya amalan tak memberi kesan kepada Allah, so maksiat pun tak beri kesan apa. So kata syaitan, buatlah maksiat. Dia kasih kita punya pemikiran lain. Dia kata, tadi saya kata apa? Kalau kita buat amal ibadah pun, tak buat amal ibadah pun tak beri kesan, kan? So apa kata syaitan? Syaitan tarik kita, kata, so buatlah maksiat. Sebab maksiat pun tak ada kesan dengan Allah. Kalau itu yang kita fikirkan, jawablah kepada syaitan. Kata Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, katanya, kalau kita ada perasaan tu, cakap balik dengan diri kita. Cakap balik dengan syaitan. Ada kata. Jawab balik kepada syaitan. Kata, betul, benar, engkau benar syaitan. Tapi aku hamba. Aku ni hamba yang berhajat kepada kelebihan Allah. Dan aku berhajat kepada ketaatan yang memberi manfaat kepada diri aku. Dan aku takut perkara maksiat akan mudaratkan diriku. Betul syaitan kata. Kita punya amal ibadah, kita punya maksiat tak beri kesan kepada Allah. Maksudnya tidak menjatuhkan atau menaikkan darjat Allah, tidak. Sebab Allah itu Allah. Tapi kita kena ingat, sebagai hamba, kita perlukan Allah dan kita perlukan amal ibadah kita untuk menolong kita masuk ke dalam syurga. Dan kita berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Sudah ditangkap? Sudah? Sudah dapat dah? Alhamdulillah. Macam-macam lah. Okay, ni serius sekarang ni. Ni cerita dia. Nak habis dah, lagi 2 slide. Kisah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar digelar sebagai Rajulun Bakiyun. Kata anaknya. Siapa tahu siapa nama anaknya? Sayyidatina Aisyah bintu Abu Bakar. Ni anaknya lah. So dikatakan oleh anaknya sendiri, ayahku ataupun Abu Bakar
dikenali sebagai rajulun bakiyun, yang bermaksud orang ataupun lelaki yang suka menangis. Dia akan sikit-sikit menangis. Bukan menangis yang nak attention, bukan. Ni menangis yang betul-betul takut kepada Allah. Apa kata Rasulullah? Kalau ditimbang iman Abu Bakar As-Siddiq dan iman kalian semua akan berat iman Abu Bakar As-Siddiq. Kalau ditimbang iman Abu Bakar As-Siddiq dengan gunung, tetap berat iman Abu Bakar As-Siddiq. Itulah dia antara sahabat yang dijanjikan oleh Allah masuk dalam syurga. Kata Nabi, Abu Bakar fi jannah, Umar fi jannah, Osman fi jannah, Ali fi jannah. Kan best kalau Rasulullah kata Bonnie fi jannah, Amy fi jannah. Kan siapa lagi nak kata? Siti fi jannah, Zubaidah fil jannah. Kan saya pula juga. Amin. Mesti best kan? Sebab apa? Kata-kata Rasulullah tu betul. Dan ada 10 sahabat dijanjikan oleh Allah masuk syurga. Antaranya Abu Bakar. Jadi, kalau kita ni dah diberikan tiket percuma untuk masuk dalam syurga, buat apa kita nak amal ibadah? Kan? Kalau orang kita lah, kalau kita macam itu kan? Kita kata ye masuk syurga kan, tak payah ibadah, tak payah puasa, tak payah solat kan, kita gitu. Tapi tidak pada mereka, tidak pada sahabat, sebab mereka makin lagi takut kepada Allah Subhanahu Taala. Sebab tu digelarkan Abu Bakar ni sebagai rajulun baqiyun. Rajulun baqiyun maksudnya lelaki yang menangis. Rasulullah kalau solat, kalau Rasulullah baca ayat-ayat yang azab, Abu Bakar kat belakang akan menangis. Dan sahabat lain pun akan menangis. Alamak ni. Maaf saya pula yang ni. Dan kata sahabat Nabi, iaitu macam mana ni? Sikit habis. Begini kita tak apalah biarkan kita tak apa. Dekat habis tadi. Kata Sayyidina Abu Bakar kata, jika saat masuk syurga, ni kata dia, jika saat aku masuk syurga, baru kaki kanan saja yang masuk, belum kaki kiri, aku takut ada kemungkinan bagiku untuk masuk dalam api neraka. Dan jika dikhabarkan ada satu orang dari umat ini, umat Nabi Muhammad, kan banyak. Tapi kata Sayyidina Abu Bakar apa? Kalau dikhabarkan satu orang dari umat ini masuk neraka, aku takut. Akulah orang tu. Sedangkan Abu Bakar merupakan orang yang telah dijanjikan oleh Allah dalam syurga. Tetap takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Kita kena contohi orang macam gini. Contohi sahabat yang sebegini. Yang mana bila dia menangis, bila masuk dalam bilik ataupun rumah Abu Bakar ni, dikatakan dan cerita bau terbakar. Bukan sebab ada api tau. Sebab hati tu menangis, menahan tangisan tu, menahan pedihnya tu sampai rasa bau terbakar. Kata sahabat-sahabat yang pernah datang ke rumah Abu Bakar. Sayyidina Umar, sahabat yang syaitan kalau nampak pun lari kan. Bayang-bayang pun syaitan lah lari. Umar kalau dia minta ampun dengan Allah, dia nangis macam seorang kanak-kanak. Macam gitu. Itu Umar. Okay, one more story. Kisah lelaki yang tidak pernah melakukan kebaikan. I think ni dah pernah cerita tadi. Oh belum, ni lain punya. Banyak sebenarnya cerita tentang khauf. Dikisahkan oleh Abu Hurairah, pada zaman dahulu ada seorang lelaki yang tidak pernah melakukan amal kebajikan walaupun sedikit, selain hanya mengisahkan Allah. Sama macam tadi, tapi different sikit je. Tapi
Dia kata dia pernah mengumpulkan. Dia tahu dia tak pernah buat amal. Tapi dia pernah bilang keluarga dia, kalau one day, if let's say one day I'm going to die, kalau sekiranya saya akan meninggal satu hari nanti, kata apa? Hendaklah engkau bakar jasadku. Ni zaman dulu lah, bukan zaman sekarang. Setelah itu, kau buanglah abu tersebut ke tengah lautan yang penuh dengan angin. Kata gitu. So, bila dia meninggal, dikisahkan bila dia meninggal, family dia buat macam gitu. Ahli keluarga dia buat macam gitu. Dan dikatakan, ketika dia berdiri di hadapan Allah, Allah bertanya kepada dia, apakah yang engkau bawa sebagai bekal ke hadapanku? Kata Allah. Dia kata, hamba tu kata, hanyalah ketakutanku terhadapmu ya Allah. Aku tak ada apa-apa. I don't have any amal. Saya tak ada pahala, tak ada amal kebajikan, tapi aku takut kepada engkau ya Allah. I am very fearful of you. Gitu, Hal ini sesuai dengan sabda Rasulullah. Allah kata apa? Disebabkan engkau takut kepada aku hapuskan semua dosamu. Just sebab kita takut kepada Allah. Dan sesuai dengan riwayat daripada Ibn Mas'ud mengatakan, hamba yang penuh dosa tetapi selalu mengharapkan keampunan Allah lebih baik, is much more better daripada hamba yang selalu beribadah tetapi berputus asa dengan rahmat Allah. Apa beza dia? Beza adalah orang yang selalu buat dosa tapi masih mengharapkan maghfirah Allah, masih mengharapkan Allah ampunkan, much more better daripada orang yang ibadah tetapi selalu berputus asa. Maksudnya rasa macam agak mungkin Allah tak terima lah. Hati-hati dengan ucapan tu. Itu bermaksud putus asa dengan rahmat Allah. Bukan katanya suruh buat dosa, tidak. Tapi jadilah orang yang beribadah sambil mengharapkan maghfirah, sambil mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Last sekali. Please check yourself. Tanda-tanda orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, lisannya akan banyak berzikir kepada Allah. Terlebih-lebih lagi kita dalam bulan Rajab, kita dianjurkan, disunnahkan untuk kita membaca istighfar. Bulan Rajab merupakan bulan istighfar. Kita baca istighfar, boleh? Sama-sama boleh kita baca istighfar yang saya ajar hari itu? Boleh? Saya nak dengar? Boleh? Yang baru kita belajar tu. Boleh? Silakan. 1, 2, 3. Bagi yang mereka baru hadir, saya pernah berkongsi tentang istighfar yang begini. Maksudnya kita baca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illahu. Stop dekat situ. Al-hayya atau al-hayyu al-qayyum wa atubu ilaih. Yang paling sempurna macam itu. Selalunya kita baca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa, kan? Tapi itu kurang tepat. Bukan maksud tak betul atau salah, kurang tepat saja. Tapi yang paling afdal, yang paling tepat menurut yang diajarkan oleh Murabbi Ustaz Wahadir ialah astaghfirullahalazim allazi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu paling tepat. Jadi kita banyak beristighfar kepada Allah. Ataupun kita baca yang kita paling tahulah. Contohnya astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Dikatakan kalau nak baca istighfar, bacalah istighfar contohlah nak buat sampai ratusan kali.
So 1 sampai 99 kita baca astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim kan. So the 100, nombor 100 tu kita baca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul gitu. Then terus kita baca astaghfirullahalazim 101, 102, 103. So every time 100 kita baca yang tadi tu. InsyaAllah. Yang kedua, menjaga hati kita daripada sifat dengki, dendam dan kebencian. Tu tanda orang takut dengan Allah. Ketiga, tanda orang takut dengan Allah, jaga perut kita dengan makanan dan minuman yang halal. Sebaiknya kita sendiri yang masak lah. Macam tadi kan, masak kan, Alhamdulillah. Dia menjaga kualiti kehalalan tu. Keempat, menjaga mata untuk tidak melihat yang haram. Sebab dari mata turun ke dari hati turun ke dari hati turun ke nafsu lah kan. Sebab tu tak boleh kita that's why kena jaga mata. Selalu ustaz kata apa? Kalau ustaz kata untuk lelaki, okey, jaga pandangan lelaki jaga pandangan, jangan tengok perempuan dan sebagainya. Kita sebenarnya sebagai wanita pun kena jaga pandangan. Bukan lelaki saja, wanita turut menjaga pandangan. Jangan tengok lelaki tengok jangan, tak boleh. Jaga pandangan kita. Sebab hati kita adalah pintu. Our heart is the door untuk anything. Apa-apa yang tersimpan dekat hati susah nak keluar. Jaga-jaga. Kelima, menjaga kedua kaki untuk tidak melangkah yang dimurkai Allah. Pergi NTUC boleh, pergi mall boleh jugalah, tapi untuk kalau niat tu nak cari benda untuk majikan boleh. Niat untuk nak larah-larah semua tak boleh. Larah tu apa? Larah tu benda-benda yang tak faedah. Keenam, jaga tangan agar tidak korupsi, mencuri dan ambil hak orang lain. Okay, so dah pulangkan Tupperware minggu lalu. Kan dia bilang kan pasal hutang kan. Siapa yang belum pulangkan, siapa botol air ke Tupperware ke, sila pulangkan. Sebab siapa yang berhutang, bukan, siapa yang berhutang, doa dia tak akan dikabulkan. Saya ingatkan lagi siapa yang berhutang, dia punya amalan dan doa dia akan tergantung. So kalau nak cepat kabul, bayar hutang kita. Ketujuh, menjaga keikhlasan dalam segala aspek kehidupan. Kita ikhlas buat apa, kita masak untuk orang ikhlas kan, kita mengajar ikhlas, kita buat apa-apa semua kena ikhlas. Sebab apa? Tak ada ganjaran tak apa, tapi Allah tahu. Allah akan memberikan kita kan ganjaran. Terus berbuat baik dan takut tidak diterima, sehingga berusaha untuk menyembunyikan kebaikan kita. Usaha dan usaha. Jangan kita bangun solat malam pukul 4 pagi kan. Lepas tu kita baguslah aku ni solat malam kan. Bagusnya aku. Itu tak bagus tu. Itu sifat ujub. Entah-entah tak terima kita punya solat malam. Kalau boleh, adakan satu amalan. Ni saya bernasihat, saya beri tips lah. Adakan satu amalan yang tak ada orang tahu pun. Sorry. Yang tak ada orang tahu pun. Contoh ambil satu amalan yang tak ada orang tahu. Contoh, kita sedekah satu hari 10 sen ataupun satu hari $1. Dan awak tak pernah bilang orang, kecuali Allah yang tahu. Ambil amalan tu. Pegang amalan tu. Sampai kita meninggal pun jangan bilang orang. Supaya nanti bila dekat akhirat, itu menjadi kita punya saksi. Aku ikhlas ibadah atau beramal kepada Allah. Bukti dia, this is my bukti. Sebab aku tak pernah bilang orang pun. Aku tak pernah minta orang pujian. This is bukti dia. Contoh macam itulah, sedekah ke, solat malam ke, atau sebagainya lah, solat duha ke, can be something yang kita suka buat. Gitu. Terus kita usaha melakukan amal ibadah. 9, menghindari segala kehinaan, kerana itu dosa. Dosa tu dia ibarat racun sebenarnya. Siapa yang buat maksiat dan dosa, dia macam racun untuk kita, poison.
Once kita buat dosa, buat maksiat, susah untuk kita recover. Kecuali kita bertaubat kepada Allah. Dan last sekali, belajar rasa takut kepada Allah daripada para anbiya, para nabi-nabi, para sahabat dan orang-orang soleh. Dikatakan oleh ulama tarim, ya, dikatakan, kata mereka, kami takut dengan orang yang takut kepada Allah. Katanya gitu kata ulama daripada tarim mengatakan, kami takut dengan orang-orang yang takut dengan Allah. Takut apa? Takut kami kurang adab dengan mereka. Takut kami kurang adab, kurang sopan. Takut kami menyakitkan hati mereka. Sebab orang-orang yang takut dengan Allah, Allah akan ada dengan mereka. So when kita sakitkan hati orang yang dia punya kedudukan tu, hubungan dia dengan Allah tu dekat, hati-hati. Sebab Allah boleh kasih apa yang, contohnya kita ni sakitkan hati orang yang dia tu memang hari-hari solat malam, hari-hari dia minta ampun dengan Allah. Awak bayangkan awak buat benda yang tak baik dekat dia, awak rasa Allah tu akan buat apa kat kita? Ni special punya orang ni tau. Orang yang selalu minta Allah, selalu jaga untuk Allah, selalu bersolat malam dengan Allah. Awak buat salah dengan dia, tak apa. Awak buat salah dengan dia, awak buat benda tak baik dengan dia, awak rasa kalau dia doa tu tak kabul ke? Faham kan? Contohlah awak buat tak baik kat dia, sekali doa, ya Allah, hari ni dia buat tak baik untuk aku, ya Allah, tolong aku, ya Allah. Kalau Allah kabulkan, besok kita accident ke apa ke? Macam mana? Sebab tu hati-hati. Sebab tu ulama kata, hati-hati dengan orang yang takut dengan Allah. Sebab mereka tu dekat dengan Allah. Tanda orang tu dekat dengan Allah ialah Allah akan himpunkan dua ni. Tanda orang yang dekat dengan Allah, Allah akan himpunkan perasaan takut dan rajak dalam hati kita. So mulai sekarang, adakan perasaan takut tu dengan Allah. Kalau selama ni tak ada, kena adakan. Macam mana adakan? Fikir balik apa kita punya dosa, apa kita punya maksiat. Itu sahaja yang boleh mampu kita buat untuk menerbitkan rasa takut itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu sajalah, insya-Allah. Ada soalan? Saya minta maaf ada 15 minutes lagi. Tadi saya terlambat pula. Ustazah, kalau beristighfar membaca subhanallahil bagus, sangat bagus. Siapa yang ada hadis yang mengatakan, siapa yang membaca subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim dan ditutupi, di close dengan astaghfirullah, tapi hadis dia cakap tentang subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Siapa yang membaca atau berzikir dua kalimah ni, dia akan diampunkan dosanya sebanyak buih-buih di lautan. Dan hadis mengatakan, siapa yang melazimi, siapa yang selalu beristighfar kepada Allah, Allah akan memberikan dia rezeki. Itu bukti dia. Siapa yang selalu beristighfar, minta ampun dengan Allah, Allah akan memberikan dia rezeki yang banyak. So kita semua nak dunia dan kita nak akhirat, insya-Allah. Good question. Betul. Syurga yang yes, syurga yang paling tinggi, insya-Allah. Okay. Sudah? Okay, ada soalan. Saya minta maaf saya lambat pula. Waalaikumsalam. Tak apa. Saya ulang balik dia punya soalan Kalau orang itu apa? Okay. Betul. Boleh. Itu sebenarnya doa sebenarnya.
Kan semoga Allah lindungi kita kan sebagainya, semoga Allah mempermudahkan urusan kamu dan sebagainya, semoga Allah selalu menjaga kita, menjaga dia kan sampai ke kampung tu contohnya. Itu doa. Dan doa yang baik adalah sedekah. Doa yang baik itu adalah sedekah. Sedekah tu bukan hanya duit saja. Sedekah tu termasuk doa yang baik, kata-kata yang baik, senyuman. Kan, I senyum kat you senyum kat I, itu sedekah kan, Alhamdulillah. So, bila kita berdoa kepada Allah untuk minta dilindungi kita punya kawan-kawan tu, itu pun sedekah sebenarnya. Dan ucapan yang baik itu adalah ucapan yang tadi tu. Semoga kita doa lah macam itu kan, Alhamdulillah. Teruskan. Teruskan, insyaAllah. Okay. Last question. Boleh Last question. Okay. Waalaikumsalam. Kalau kita punya salah, punya hutang ataupun dahulu kita pernah mengambil barang seseorang dan seseorang itu meninggal dan kita ingin mengembalikan barang itu, bagaimana? Siapa tahu saya punya jawapan apa? Sebab saya minggu lalu kita cakap kan? Minggu lalu tak ada tak ada. Okey. Betul. Dengar tak jawapannya? Okey, soalannya ialah kalau kita ada barang ataupun ada hak yang kita terambil, kita nak pulangkan. Betul? Macam mana cara dia? Ya. Orang itu sudah meninggal. Orang tu dah meninggal dunia dah. Pertama, kalau kita masih ada barang, contohnya kita masih ada barang, ni barang orang lah contohnya, dan dia tak cakap pun, dia tak pernah cakap pun saya halalkan. Tak pernah cakap tau, ini milik awak. Tak pernah cakap. Dia tak pernah cakap, ini milik awak, saya halalkan ke apa, tak pernah cakap. Selagi tak cakap, itu milik dia. Kalau dia meninggal dunia, kita kena cari ahli waris dulu. Kalau kenal ahli warisnya, berusaha untuk cari ahli waris. Lepas tu pulangkan. Cakap on behalf, saya minta maaf, saya pulangkan. Ini milik almarhum atau milik almarhumah. Saya pulangkan sebab ni hutang saya kepada dia. Macam itu. Tak kisah barang ke ataupun duit. Kalau waris kata, ahli waris kata tak apa, it's okay, awak boleh simpan, tu milik awak, jadi kita ambil balik. Kalau tak ada ahli waris, contohnya cari dekat Facebook tak ada, cari dekat Instagram tak ada, cari dekat TikTok pun tak ada lah, cari kat mana-mana tak ada lah, tak ada, memang tak ada ahli waris pun tinggal. Apa kita boleh buat? Sedekahkan. Kita boleh kasih barang tu kat orang yang fakir miskin, kita sedekahkan atas nama almarhum atau almarhumah. Contohnya kita hutang 10 juta rupiah. Contohnya. Contohnya. Ahli waris tak ada. Cari-cari tak ada. Kan? So kita buat apa? Kita keluarkan 10 juta rupiah tu, kalau boleh lebih sikit. 15 juta rupiah contoh. Sedekah kepada mana-mana, masjid ke ataupun orang fakir miskin. Sedekah dengan niat, aku sedekah ni sebab sebagai penghapus hutang, dan aku sedekah atas nama almarhum atau almarhumah. Dah. Dan kita doa kepada Allah, semoga Allah terima kita punya sedekah tadi tu, dan semoga pahala yang kita sedekah tadi tu diberikan kepada almarhum ataupun almarhumah. Dan kalau boleh, selagi mana kita belum bertemu dengan ahli waris ke ataupun dah buat sedekah tadi pun, tetap doakan untuk almarhum dengan almarhumah. Sebabnya apa? Sebab orang tu meninggal belum sempat kita minta maaf. Kita belum sempat minta dihalalkan. Dia dah meninggal dunia. So masih tergantung lagi semua tu. Boleh? InsyaAllah. Sama-sama, Alhamdulillah. Tapi kalau boleh, janganlah sampai kita hutang sampai orang tu meninggal dunia. Kita tunggu sampai dia meninggal dunia, baru kita bayar balik. Jangan gitu. Abah tahulah, tak kau tak tahu kan? Naughty tak boleh gitu. Tak apalah, saya lambat-lambatkan sikit lah. Nanti agak-agak dah meninggal dunia, baru saya tengoklah. Lagipun ahli waris pun tak ada kan? Kita gitu pula. Tak boleh macam gitulah. Bayar hutang lagi afdal. Kalau situasi macam itu, bayar hutang lagi afdal daripada dia buat macam itu. Sebab dia main-main pula. Tak boleh macam gitu. Tunggu-tunggu orang meninggal dunia pula. Tak boleh. Kalau ada pinjam barang ke, pinjam shawl ke, pinjam pen ke, buku ke, selendang ke kan, kasih balik kat orang.
selagi mana bukan hak milik kita. Sebab semua akan dipertanyakan. Allah akan tanya, macam mana dapat tudung ni? Macam mana dapat pen ni? Macam mana dapat duit ni? Semua Allah tanya. Habis nanti kita kata, oh ni dia punya, ni dia punya, ni dia punya. So semua bukan awak punya lah. Saya pinjam, ya Allah. Macam mana? Tak boleh lah gitu. Baik. Khalas? Boleh? Okay. Amalan 10 Rajab. Istighfar. Paling bagus istighfar. Niat puasa. Niat puasa untuk besok. Lepas tu banyak-banyak tadi saya ada sebut dengan kelas Ustazah. Banyak-banyak kita baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Saya dah bilang last week kalau boleh baca doa ni sambil angkat tangan. Maksudnya jangan kita sambil buat kerja kita baca tau. Itu tak digalakkan. Kata ulama, nak baca yang ini Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, baca sungguh-sungguh 70 times. 70 kali sambil angkat tangan. Sambil angkat tangan kita baca. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 times. Kalau boleh pakai tasbih. Boleh. Ataupun tasbih yang tahu tasbih. Kalau ada tasbih koka boleh, tasbih macam ini, ataupun tasbih yang pakai cincin tu pun boleh, tak ada masalah. Sebab kalau tak macam mana kita dah berapa kali ni kan. Kalau boleh ambil tasbih yang tahu 70 punya beats ataupun tasbih counter 70. Jadi bila kita baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, baca tu 70 times, jangan letak tangan kat mana-mana. Berdoa dengan Allah sungguh-sungguh. InsyaAllah siapa yang buat di bulan Rajab ni, Allah redha dengan dia, Allah ampunkan semua dosa-dosa dia, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, jom kita tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya. Alhamdulillah. Saya jumpa lagi